konon. Drog tu. Awak drog kena. Awak kebu kena. Awak drog kena hak pilih no. Kena hitung hak pilih. Drog tu ada pilih. Eka bakar. Drog leh, drog tu ada pilih. Ibrahim tadi. Kena leh. Tapi, Pak Pati no. Tahu Pak Pati no? Ke presiden tu ada pilih. Eka bakar kan orang pilih. Awak dah kan itu no. Ha? Kan hak suara awak dah. Tu nak pilih. Oh, maka. Hanya awak dah. Hanya kain buah tu. Punya kain buah tu duduk lah dom item, lah dom item. Hanya itu leh no. Ini apa sedih ya? Nak kan hak pilih awak dah. Ha? Dah tu nak pilih. Jokowi pun Prabowo. Jokowi. Ya? Jokowi ke? Jokowi yang ke? Jokowi Yanto. Ha? Jokowi Yanto. Jokowi Yanto. Presiden Karno. Presiden Karno. Jokowi. Ikebo. Ah, oh, lemah.